dan kita rasa dan yakin Allah Tuhan kita yang beri pahala, beri keredaan, beri keselamatan, beri kerahmatan, beri nikmat, maka tugas kita ialah istiqamah dalam beramal, dalam beribadat, mencari pahala istiqamah. Sebab kita yakin Allah Tuhan segala-galanya. Dialah beri rahmat, beri hidayah, beri keamanan, beri kebaikan, beri rezeki, beri kehidupan, beri segala kekuatan hidup kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل منا إنك أنت العليم الحكيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Surah Al-Ahqaf ayat 13-14. Al-Ahqaf 13-14 yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang berkata Allah lah Tuhan kami, kemudian mereka beristiqamah, maka tidak ada kebimbangan, ketakutan ke atas mereka, dan mereka tidak akan berada dalam keadaan berduka cita. Itulah orang-orang yang menjadi penghuni syurga, kekal di dalamnya selama-lamanya sebagai balasan di atas apa yang telah mereka lakukan semasa di bumi dahulu. Surah Al-Ahqaf ayat 13-14. Sadaqallahul Azim. Terima kasih Kak Salwa yang telah memulakan ceramah awal di setengah jam saya rasa ceramah beliau. Pertama-tama alhamdulillah, walaupun dalam masa yang agak lewat sangat pada pagi ini dan tanpa nak berikan apa alasan, Allah SWT masih rezekikan kepada saya untuk sampai, walaupun secara tabi'i perasaan tu rasa down pun ada, cemas pun ada, susah hati pun ada. Tapi itulah hakikat sebuah perjalanan yang banyak mengajar kita tentang kesabaran dan sebagainya. Apapun yang berlaku pada pagi ini bukan alasan, tetapi yang pasti kehadiran kita ini kehadiran yang penuh bermakna, kerana bermula dengan niat kita yang tulus dan mulus untuk kita mendapat ilmu
sekalipun kelewatan dan berlaku. Betullah Nabi SAW sentiasa mendorong kita untuk mencari pintu-pintu amal soleh dengan semampunya. Contoh dalam hadis Nabi sebut kepada kita, innal mu'mina la yashba'a min khairin hatta yakuna muntahul jannah. Nabi bersabda, seorang mukmin itu tidak akan pernah merasa kenyang dalam dia beramal hinggalah dia sampai ke syurga pada satu masa nanti. Sifat orang beriman macam tu. Innal mu'mina la yashba'a min khairin hatta yakuna muntahul jannah. Seorang mukmin tidak akan pernah merasa kenyang dalam melakukan amal kebaikan sehinggalah penghujungnya syurga menantinya. Maknanya Nabi nak ajar kita supaya bila bab berkait dengan soal kebaikan, pahala ini, teruskanlah. Dalam kesempitan sekalipun, dalam kepayahan sekalipun, teruskanlah. Betullah dalam hal ini saya termenung kata-kata yang juga disebutkan oleh seorang tokoh besar, Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, pernah menyatakan, man akhara sa'atan min umrihi akharallahu kullahu. Siapa yang melengahkan sedetik dalam hidupnya dalam melakukan kebaikan, berjadi Allah akan lengahkan dia sampai bila-bila. Maksudnya siapa yang ada ruang buat kebaikan tapi dia tangguhkan, akhara dia perlewatkan, dia tangguhkan kebaikan dia patut buat tapi dia sengaja lengah-lengahkan, kata Imam Basri, Allah akan lewatkan dia lah daripada peluang yang ada itu. Ini satu motivasi kepada kita supaya dalam hidup ini kita bina satu nadi kekuatan untuk kita. Yang pertama, sonok dengan amal soleh dan segera kepada amalan itu. Sonok dan bersegera. Jadi cantuman kedua itu penting. Kalau segera tidak ada, sonok tidak ada apa lagi kita. Sonok tak ada, segera pun tak ada. Ataupun sonok nak, segera tak buat, tak jadi juga. Nak buat kebaikan tapi tak segera buat pun tak jadi. Tetapi kalau kita dapat gabungkan antara sonok dan segera buat, kita akan dapat keuntungan ataupun kelebihan di sebalik apa yang kita lakukan itu. Jadilah di antara satu perjalanan yang saya fikir sesuai dengan ayat tadilah saya baca di awal muqaddimah tadi, iaitulah Allah berjanji kepada kita, innal ladzina qalu rabbunallah thumma istaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Janji Allah kepada kita jelas. Yang pertama Allah sebut, siapa yang berkata Tuhan kami adalah Allah, kemudian istiqamah, dan kita rasa dan yakin Allah Tuhan kita yang beri pahala, beri keredaan, beri keselamatan, beri kerahmatan, beri nikmat, maka tugas kita ialah istiqamah dalam beramal, dalam beribadat, mencari pahala, istiqamah. Sebab kita yakin Allah Tuhan segala-galanya. Dialah beri rahmat, beri hidayah, beri keamanan, beri kebaikan, beri rezeki, beri kehidupan, beri segala kekuatan hidup kita. Maka ciri orang beriman, maka ciri orang yang begitu, apa kata Allah Azza wa Jalla, semastaqamu, mereka lantas beristiqamah dalam beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka neraca ni tuan-tuan, neraca utama kita. Kalau tidak ada istiqamah dalam kita beramal, tak ada istiqamah dalam kita beriman, maka ia tidak akan membawa apa-apa kelebihan dalam kita beriman, beribadat. Jadi ini jaminan Allah kepada kita. Summastaqamu, mereka beriman, mereka beristiqamah. Fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Tidak ada ketakutan bagi mereka dan mereka tidak berada dalam duka cita. Tidak ada ketakutan, tak ada duka cita. Apa nak takut? So Allah pelihara kita dengan pahala yang tak pernah berhenti-berhenti. Apa kita nak duka cita?
So Allah ganja kita dengan segala pintu kelebihan kerahmatan. Dan kemuncak pada itu kata Allah Azza wa Jalla, orang-orang semacam ini, apa kemuncaknya? Ini jaminan. Ulaika ashabul jannati, mereka itu adalah penghuni syurga. Khalidina fiha, kekal dalam syurga buat selama-lamanya. Jazaan bima kanu ya'malun, sebagai balasan yang setimpal atas apa yang telah mereka kerjakan dulu masa hidup. Ada kesungguhan macam tadilah, segera buat, tak pernah nak tangguh-tangguh dalam buat kebaikan. Kemahuan ada, segera pun ada. Jadi kata Allah Azza wa Jalla, orang macam ni, apa kelebihannya? Kelebihannya ialah mereka dapat syurga, khalidina fiha, kekal dalam syurga buat selama-lamanya. Jazaan bima kanu ya'malun, di atas apa yang telah mereka jatuh, Allah bagi balasan yang paling kemuncak sekali. Dalam hal ini kata para ulama tafsir, bila sebut jazaan bima kanu ya'malun, balasan yang paling kemuncak, sabit dalam pandangan ulama salafun salih. Apa kemuncak balasan Allah kepada kita? Apa kemuncak balasan Allah kepada kita, tuan-tuan? Syurga, betul. Balasan kemuncak dalam hidup ini ialah syurga. Tak ada balasan yang lebih jauh daripada melainkan syurga. Betul, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah satu hari bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam soalan yang berat, tetapi itulah Umar. Dengan kata Umar, "Ya Rasulullah, kemana aku di hujung hidup ini? Mana aku di hujung hidup, kemana akhir Rasulullah?" Jawapan tu berat, Nabi nak beri. Tapi Nabi sebut dengan bahasa mudah. Nabi kata, "Tariquka ilal jannati ya Umar." Jalan kamu ke syurga. Nabi sebut macam kepada Umar. Tariquka ilal jannati, jalan kamu adalah syurga wa Umar. Lalu kata Umar, Rasulullah, itulah kemuncak aku punya kehidupan. Kata Nabi, apalagi kamu nak? Tidakkah syurga itu sebagai tempat yang paling terbaik, yang paling utama dalam hidup orang beriman? Lalu Nabi bacakan ayat surah Al-Kahfi itulah. Nabi bacakan ayat surah Al-Kahfi. Ayat berbunyi apa? Innal ladzina amanu wa amilus salihati, sambung, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Surah Al-Kahfi. Dibaca ayat itulah. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sesungguhnya bagi orang beriman yang beramal amal soleh, kepada mereka kata Allah, syurga Al-Firdaus yang paling tinggi sekali Allah rezekikan kepada mereka. Siapa? Beriman amal soleh. Lalu kata Nabi, Umar, itulah tempat kediaman kamu nanti. Jadi Umar faham penghujungnya yang dia minta Nabi jawab tadi ialah ke syurga. Umar senyum gembira dan nampak raut wajahnya kegembiraan. Maka kita hidup ini, tuan-tuan, puan-puan, tak ada balasan yang paling maksimum dalam hidup kita melainkan tunggulah balasan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah kemuncak kehidupan kita dalam apa situasi sekalipun dalam hidup ini. Kalau tak dapat syurga Allah, jangan cakaplah kita akan menikmat, tak dapat benda maksimum. Dan bila sampai saat di pada mahsyar, Allah panggil kita, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Allah himpun kita, Allah panggil, datang ke syurga aku. Tapi betul, berseronoklah kamu. Ketika itu tak ada kemuncak yang lain. Ini di antara maksud ayat sebaca tadi lah, Al-Aqaf 13-14. Siapa boleh rujuklah. Itu jamin Allah kepada kita. Jadi saya ambil ayat sebagai mukadimah. Sebab apa? Saya nak angkat cerita pada pagi ini dalam masa yang sudah terlalu jauh. Ini tak yang sepatutnya bukan jam sekarang, tapi semata-mata dalam qadar untuk ingat diri saya, supaya kita dalam hidup ini ada matlamat, ada kemahuan, ada nilainya. Bahasa ulang balik, kemahuan mesti ada, kesegeraan mesti ada. Kemahuan mesti ada, segera kena ada. Bila kedua-dua kita gabungkan, pastilah Allah tidak akan pernah mengecewa
mengecewakan kita. Itu satu. Yang keduanya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, juga antara benda yang kita nak kena renung fikir dengan mengambil sikit hadis Nabi tadi. Sebab Nabi bersabda, innal mu'mina lan yashba'a min khairin. Seorang mukmin tidak pernah rasa kenyang dalam buat amal kebaikan hingga hujung syurga. Ini juga satu motivasi besar kepada kita. Sebab dalam agama ini Allah Subhanahu wa taala sentiasa membuka kepada hamba-Nya pintu-pintu yang bersifat kebaikan. Kalau kita renung kepada hidup kita ni, pintu kebaikan lebih banyak pada pintu kejahatan. Pintu rahmat Allah lebih luas daripada pintu kejahatan keburukan. Pintu rezeki yang bersifat pahala lebih luas daripada pintu dosa dan maksiat sebenarnya. Pintu maksiat kecil je, bukan luas mana. Yang lebih terbuka ialah pintu rahmat, pintu pahala, rahmat, redha Allah. Itulah yang lebih Allah buka kepada kita. Tapi sayangnya kita kadang-kadang silap masuk pintu. Yang pintu luas Allah buka untuk rahmat, keberkatan, kita tak masuk. Kita cari juga pintu-pintu yang bernama dosa maksiat melalui sikap kita juga. Saya tak bagi contoh yang berat, contoh ringan saja. Tapi ringan pun berat juga. Contohnya, kita kadang-kadang dalam hidup ini suka adu domba, kecilkan orang, bencikan orang, cakap benda-benda yang palsu, yang dusta, yang bohong, suka angkat cita-cita yang tak patut diangkat. Itu adalah pintu keburukan yang sempit sebenarnya. Yang lebih luas pintu rahmat, pintu redha Allah itu lebih luas. Tapi kita cari juga yang itu. Sedangkan Nabi SAW ajar kita supaya kita dalam keadaan sentiasa berusaha dengan hati yang tulus ikhlas kepada untuk bina hati yang bercahaya. Dalam satu hadis Nabi SAW. Hadis ini mungkin di antara kita yang dah baca doa, dah baca. Tapi kadang kita lupa. Antaranya ialah kita diajar untuk membacakan doa yang ringkas ini sepanjang masa. Apa doanya? Iaitulah Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita biasa dengar bacaan ni. Nabi baca pun. Tapi baca pada masa-masa tertentu. Padahal doa ini baca patut setiap masa. Maka kita merayu pada Allah. Allahumma rabbi syrah li sadri. Ya Allah, tolong bukalah pintu dadaku. Kita minta Allah buka, maksud apa? Biar masuk iman, masuk ilmu, masuk kebaikan, masuk pahala dalam dadaku, ya Allah. Kita nak pada Allah, Allah buka pintu hati kita. Hanya berfikir benda baik-baik. Hanya buat yang baik-baik. Hanya buat benda berpahala. Hanya nak benda-benda yang baik. Tak nak benda yang buruk. So kita minta Allah buka pintu hati kita. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Ya Allah, permudahkan semua urusan hidupku, ibadatku. Ini doa yang penting. Betul kata para ulama, di antara Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, rintihan, rayuan, ratapan, permohonan, permintaan dalam bentuk doa macam ni, apa maknanya? Kita nak Allah sentiasa berikan kita cahaya yang lebih, maksudnya pahala bukan dosa. Cahaya yang bersifat kebaikan bukan maksiat. Cahaya bersifat syurga bukan ke neraka. Jadi kata Al-Imam Al-Qayyim, dia kata apa? Orang yang benar-benar beriman, dia tak tinggal doa tersebut. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan. Ya Allah, engkau rungkaikanlah ikatan lidahku daripada apa? Jangan bercakap benda yang palsu, yang bohong, yang nista, yang dusta, yang kotor keji. Nak tak nak? Aku lidah ini bercakap benda apa? Yang baik-baik, cakapannya zikir, tasbih, tahmid, cakapannya hanya Al-Quran, cakapan yang mulia. Tak nak, ya Allah, engkau jadi ke lidah ini dalam keadaan keluar perkataan yang keji, yang buruk, yang jahat. Seperti tadilah dengan adu domba dan sebagainya. Jadi tengok tuan-tuan, perempuan semua. Jadi kata para ulama, Ibnu Qayyim kata, doa ini
sewajarnya menjadi rintihan munajat malam siang kita. Tapi dalam kehidupan kita, doa ni bila kita baca, kamu anak kuasa ajar anak kita, anak bangun baca doa ni. Yang maknya baca terakhir masa puasa dulu. Tuan-tuan, yang doa ni sepatutnya baca kita sebab dalam Al-Quranul Karim. Ini di antara bacaan daripada Al-Quran. Kalau kita tengok dalam Al-Quranul Karim, ia berada dalam surah apa? Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani, berada dalam ayat Al-Quranul Karim daripada surah Taha ayat 25 daripada Quran. Surah Taha ayat 25. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri. Ya, yang diajar Allah kepada siapa? Nabi Musa alaihi wassalatu wassalam ketika beliau baginda bersama Harun saudaranya nak berdepan dengan Firaun yang dikutuk dilaknat Allah SWT. Tema ayat ini jelas untuk dibuka pintu hati, ketenangan, keberkatan, keselamatan, keamanan, jauh daripada perkara yang tidak elok. Itu tema daripada ayat ini. Sebab itulah kata para ulama, membaca ayat ini berulang kali, pagi, petang, malam, siang, suatu di antara perkara yang boleh membuka kepada kita pintu-pintu keburukan dan pintu-pintu kejahatan. Mana Allah akan buka lidah kita, tak akan cakap benda yang kotor keji. Hati kita tak terikat dengan benda maksiat dan buruk. Jiwa kita tak akan dimasuki oleh benda-benda yang palsu, yang kotor, maksiat, jahat. Yang akan berlaku ialah kita akan hidup dalam suasana Allah pelihara kita. Cakapan saja baik, pemikiran kita baik, ucapan baik, semua baik belaka. Sebab kita minta pada Allah dengan permintaan Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Setakat tu. Ayat di surah Taha tadi memang panjang lagi, tapi kita ambil yang itu memadai. Saya sebut ini bukan apa? Sebab perkataan ini Allah sebut dalam Al-Quran. Kata Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah, kalau begitulah sifatnya Allah yang ajar kita dari Nabi Musa alaihissalam, maka pastilah peringatan Allah peringatan yang bersifat menyeluruh. Peringatan yang bersifat menyeluruh untuk umat manusia sampai kiamat. Bukan untuk Musa saja, tapi untuk diamali oleh kita. Tuan-tuan sekalian, balik cerita tadi. Jadi saya bawa cerita bukan apa, sebab nak ajak diri saya tuan-tuan, supaya kita hidup suasana ada jagaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada jagaan Allah kepada kita. Al-hafdhu min Allah, Allah jaga pelihara kita. Sebab dalam hidup ini kita tidak mampu menjaga kita sendiri. Kita tak mampu. Tapi yang lebih berkuasa jaga kita siapa? Allah Subhanahu wa taala. Jaga iman, jaga amal, jaga ilmu, jaga ibadat, jaga kebaikan. Allah yang jaga. Maka kita dalam kawalan Allah, bukan kawalan kita. Kalau kita berfikir kita mengawal kita betul, takkan boleh kita kawal kita. Tak ada yang kawal kita Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia suluh kita dengan suluhan yang benar menyeluruh. Dia tahu rahsia dalaman kita, niat kita, kejahatan kita, kebaikan kita, Allah tahu. So Allah suluh lampunya, inna rabbaka labil mirsad. Allah punya suluhan amat tajam di suluh kita. Jadi kata para ulama, Allah akan pelihara kita, bukan kita pelihara kita. Kalau kita pelihara kita, belum tentu kita selamat. Sebab manusia ini boleh jadi dikuasai oleh hawa nafsu dia, oleh syaitan yang terjana. Kalau kita kawal kita, yang kawal kita bukan kita sebenarnya nafsu kita, kehendak kemahuan yang tak ada batas. Tapi bila Allah kawal kita, dia kawal kita dengan hidayah, dia kawal kita dengan iman, dia kawal kita rahmat. Batu kata para ulama, hidayah, rahmat, iman itu adalah merupakan asas-asas utama yang Allah akan kepada para hambanya. Hidayah, rahmat dan nikmat apa saja itu merupakan asas utama.
Dan Allah tidak akan mengecewakan kita. Banyak keadaan kadang-kadang kita kena renung balik. Dalam banyak kadang kita renung balik. Contohnya saya bawa contoh yang mudah saja. Kalau kita percaya yang kita kawal kita, semata kita kawal kita tuan-tuan boleh jadi dah lalai banyak benda dalam hidup ini. Siapa yang boleh hadir ke program ilmu macam ni? Hadir kuliah duha setiap hari. Kalau dia kawal dia, tak nak kita. Tapi yang kawal kita, hati kita, Allah Azza wa Jalla. Sampai masa Allah pilih kita untuk sampai. Allah didik kita. Datang mengaji, datang dengan ceramah, datang dengan kuliah, datang dengan ilmu. Kita ada siapa kawal kita? Allah, dia tunjukkan jalan kepada kita. Sebab dalam agama ni, moral kita dengan Allah ni, tuan-tuan kena pelihara sungguh. Moral macam mana maksudnya? Kita minta, kita rintih, kita merayu, kita meratap, kita berdoa kepada Allah untuk Allah beri kita rezeki. Contohnya, kita saban hari, saban masa, antara permintaan kita yang tak pernah terhenti dan berhenti ialah kita minta hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Tuhan kami, berikan kami bimbingan hidayah-Mu. Berikan kami bimbingan keselamatan daripada-Mu. Ya Allah, berikan kami bimbingan kemuliaan daripada-Mu. Itu makna ihdinas siratal mustaqim. Kita merayu, kita meratap saban hari, saban masa. Lebih aula kepada kita yang beriman. Kita tahu, kita faham. Kalau tidak Allah kawal kita, kita mungkin jadi makhluk yang tak ada moral agama. Nafsu mengawal kita, kemauan tak ada sempadan, kejahatan berlaku. Tapi bila kita minta Allah berikan kita hidayah, Allah kawal kita dengan hidayah. Sebab tu dalam hubungan kita hidayah ni, sekurang ada 3 maksud hidayah yang kita kena faham. Yang pertama, dipanggil hidayah mutlaqah. Hidayah yang benar-benar mutlak. Allah campak dalam hati kita satu bentuk hidayah yang benar-benar konsisten kita sampai bila-bila. Tak berubah kita. Itu dia mutlaqah. Hidayah kedua, istirsyadiyah. Hidayah kita minta dalam bentuk panduan. Ya Allah, aku ni ya Allah ada buat silap, buat kesilapan, aku lemah, tapi tolong aku ya Allah. Aku nak balik ke pakal jalan. Contohnya, aku nak balik jadi orang beriman. Aku tak nak kekal dalam kejahatan. Tak boleh ya Allah, tak nak. Aku nak jadi orang beriman. Itu namanya istirsyadiyah. Istirsyadiyah man kita minta, kita mohon. Saat kita buat silap macam mana, kita minta tolong selamatkan kita. Itu yang kedua. Yang pertama hidayah mutlaqah. Kedua, hidayah istirsyadiyah. Yang ketiga ialah hidayah yang bersifat al-ata', pemberian. Al-ata' ni kalau kita bahasa mudahnya hadiah lah. Satu hidayah, hadiah Allah kepada kita. Ini siapa ni? Ini bagi orang-orang yang mungkin satu masa dahulu dalam keadaan kufur, dalam keadaan tak beriman langsung. Ini bagi orang tak beriman langsung ni. Tiba-tiba dia revert kepada Islam. Bukan convert, saya tak guna convert, sekarang revert kepada Islam. Asal dia orang yang hati suci tapi tersilap jalan, revert Islam. Ini namanya hidayah apa? Itu pemberian Allah. Allah beri kepada dia dalam keadaan dia kufur, memang hujung hidup macam dah tak ada harapan. Tiba-tiba belum dia mati sempat di agama Islam. Jadi besok dia mati, hari ini dapat hidayah Allah. Itu nama pemberian al-ata'. Hidayah bentuk pemberian Allah Azza wa Jalla. Mungkin ada sebabnya. Dia cari, dia minta, wallahu alam, dia dapat sesuatu daripada kebaikan itu. Tapi kita biasanya yang kedua tadi lah, istirsyadiyah, nak sebut payah. Al-istirsyadiyah, alif, lam, hamzah di atas, sin, ta, ra, shin. Alif, da, ya, istirsyadiyah. Istirsyadiyah. Ini maksud kita minta, kita merayu. Kita buat salah macam mana, kita tetap minta, ya Allah, aku tak nak hidup dalam kejahatan, aku tak hidup dalam keburukan, aku cukup ya Allah, aku buat silap, tapi aku nak balik kepada
Tiga bentuk hidayah, tuan-tuan. Yang mutlaqah, hidayah mutlak itu bukan kita lagaknya, itu Nabi-Nabi, Rasul-Rasul, Rasul-Rasul. Mereka Allah pilih khas. Tidak ada mereka masalah, tidak ada. Tak ada kekurangan. Itu kepada Nabi-Nabi. Kita yang kedua tu. Yang ketiga, orang tak beriman, yasa tak beriman. Daripada pemberian Allah, dan bentuk al-ata. Al-ata ni pemberian. Maka dalam hidup kita ni, perasaan ke tidak? Kita minta malam siang tu. Batulah kita buat silap macam mana pun, air mata tumpah. Betul tak? Menyesal. Kita buat salah macam mana pun, air mata tumpah. Tanda penyesalan kita datangkan. Aku, ya Allah, aku tak nak selama hidup dalam kejahatan, dalam keburukan, dalam dosa. Tolong ya Allah, pandu aku. Kita merayu. Sedarkah tidak kita, bila kita sebut dalam hidayah ini, makna kita merayu pada Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Tuhan, berikan kami, minta ya Allah, berikan kami hidayah, keselamatan, keamanan, kebahagiaan, keredaan, jalan kebaikan. Tuan-tuan sekalian, proses kita minta hidayah ini, kena ingat, satu proses yang penting dan wajib kita pertahankan, wajib kita istiqamahkan dalam kehidupan kita. Dan bila Allah bagi hidayah, itu mana Allah yang jaga kita. Kan kita tak mampu jaga kita, tuan-tuan. Percayalah. Tak kat mana kita sendiri. Tak ada kuat. Bila Allah pelihara kita, insya-Allah keselamatan terjamin, keamanan terjamin, kebahagiaan terjamin, jalan kebaikan terjamin. Dalam satu ayat Allah sebut kepada kita satu ayat, apa ni, wallahu yahdi ila daris salam. Saya baca ayat dah kali di sini, saya tak ingat dah di surah ibu apa, surah apa, tapi dalam ayat ini Allah sebut kepada kita, wallahu yahdi ila daris salam, dan Allah sentiasa memandu kamu ke jalan yang penuh keselamatan, jalan penuh keamanan dan keimanan. Saya cuba tengok ayatnya di mana. Wallahu yahdi ila daris salam, Allah sentiasa pandu kamu ke jalan kebaikan, ke jalan keamanan. Ayat dalam surah apa tu, dalam satu ayat yang Allahu Akbar. Nak ceritanya ialah bagaimana Allah sentiasa, ayat Yunus ayat 25. Surah Yunus ayat 25. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Yunus 25. Allah berfirman, dan Allah sentiasa memandu hambanya ke jalan syurga, daris salam, ke jalan keamanan. Allah beri hidayah siapa yang dikehendaki, kan orang tu nak hidayah. Man yasha'u ila, maka Allah beri hidayah. Sebab apa? Sebab dia nak hidayah. Betul dia buat silap, dia buat kesilapan, dia berdosa, tapi dia minta, ya Allah, aku tak nak hidup dalam kejahatan selama-lama. Aku tak nak hidup dalam keburukan. Tidak, ya Allah, aku nak balik kepadamu. Dia minta tak? Minta. Allah kata apa? Aku akan beri kepada dia. Jadi ingatlah tuan-tuan, kita dalam hidup ini tidak pernah akan dikecewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya sering guna perkataan itu. Tidak akan pernah dikecewakan Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Mana mungkin Allah kecewakan hambanya? Zalim Allah kecewakan hambanya. Tapi Allah tidak begitu sifatnya. Allah sedia menerima kita kembali. Kerana sifat Allah itu Tuhan yang latif, maha lembut dengan kita, maha karim, mulia dengan kita. Ar-Rahman, pemurah dengan kita. Ar-Rahim, maha penyayang. Semua sifat Allah belaka. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Karim, Al-Latif, Al-Muhaimin. Al-Muhaimin maksud apa? Yang lemah lembut dengan kita. Itu mana Al-Muhaimin. Hai mana daripada perkataan Al-Muhaimin itu maksud lemah lembut dengan kita. Lemah lembut kita sentiasa menanti-nanti kita. Bila hamba nak pulang kepada aku kembali? Bila hamba aku nak balik kepada aku semula? Allah menanti kita. Batu ibaratnya macam seorang ibu menanti anak bila nak balik ke kampung lah. Menanti dengan penuh harapan anak nak balik ni cuti sekolah contohnya. Ya, Allah lebih aula lagi nak menanti kita
bila hamba-Ku nak pulang kepadanya. Si pendosa belah siang, taubat malam, Allah terima. Si pendosa belah malam, taubat siang hari, Allah terima. Si pendosa belah petang, bertaubat malam, dia Allah minta ampun, Allah terima. Siapapun kita, walaupun dosa kita seumpama gue di atas laut yang banyak sekali, tapi Allah sebut kepada kita, Nabi sebut kepada kita, Inna Allah Ta'ala yabasutu yadahu bil-laili liyatuba musi'un nahar wa yabasutu yadahu bil-laili wa yabsu yadahu bin-nahari liyatuba musi'ul laili. Nabi kata apa? Allah sedia hamparkan tangannya untuk terima hambanya yang dosa belah siang, taubat malamnya Allah terima. Yang dosa belah malam, taubat siang Allah terima. 24 jam. Allah hamparkan tangan dan maksud Allah terima kita bila-bila masa. Tak pernah Allah stopkan time. Sekarang kita rehat, kau tak terima sekarang ni. Sekarang waktu berehat, tak terima. Ini tutup cerita sekejap, tak boleh. Tak ada. Allah buka jam, waktu, malam, siang. Sebab apa? Nak terima kita. Al-Muhaimin tadi, Al-Latif, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ini semua tuan-tuan berikan kita, orang kata apa, kekuatan hati nurani. Kita benar-benar insaf akan perjalanan kita. Maka rumusannya untuk pada pagi ini, apa tajuk Ustaz? Buat tajuk sendirilah. Tak ada pandai lah. Tazkirah pagi ini, tazkirah tak berkitab tuan-tuan. Buatlah tajuk sendiri. Apa ni Cik Mansur dia pandai buat tajuk, dia akan buat tajuk lah tu. Dia yang rekodkan, dia buat tajuk lah. Ya. Dengan arifin sekali. Tuan-tuan sekalian, penghujungnya ialah saya nyatakan dengan penuh keinsafan, kita kalau hidup ini ada kemahuan, ada kesegeraan, insya-Allah. Kemahuan ada, segera pun ada. Kalau ada kemahuan nak mengaji, tak mari. Kemahuan ada, nak mari, tapi tak mari, tak edit. Tapi ada kemahuan, segera buat apa kebaikan kita buat, insya-Allah. Tidak pernah akan mengecewakan kita. Jadi mudah-mudahan teguhkan hati, kokohkan niat dalam hati masing-masing, dan titik usaha kita mudah saja. Ingat satu perkara saja, peluang yang kita ada sekarang mungkin tak berulang untuk hari-hari mendatang. Jangan cakap siapa pun kita. Saya bercakap buat saya. Peluang ada sekarang ini, baik masa, tenaga, waktu, keinginan, kemahuan, tak mungkin berulang besok dan lusa tulat. Sebab besok, lusa tulat, kita tak tahu di mana kita berada. Sehat, demam, sakit, mati, kita tak tahu. Itulah kita kena guna peluang yang ada. Dan Allah tidak pernah akan tutup pintu rahmat kepada kita. Allahumma amin, amin, ya rabbal alamin. Itulah di antara apa yang saya sebut. Jadi seulang balik satu perkataan tadi, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Surah apa tadi? Taha tadi. Tolonglah, kata ulama kita, jangan hanya baca pada masa-masa tertentu. Sebenarnya ini bacaan doa seharian kita. Minta Allah buka pintu hati, pintu dada kita. Betul kan? Allah lepas kita pada belenggu-belenggu kejahatan, keburukan. Allah beri kepada kebaikan. Bacalah sepanjang masa. Rabbi syrah li sadri, dan harapan Allah tidak akan tutup pada kita pintu hidayahnya dan pintu rahmat kepada kita. Amin. Itulah sepadar temuan pada pagi ini. Jam 11.20 memadailah, ya. Sempatlah juga 40 minit sekalipun masa kita agak lewat. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dah doa baca ni? Okey, tak apa. Kita terima. Allahu akbar. Kalau kita masukkan doa kita bersama pada pagi ini, masya-Allah, kepada dua adik diuji kesihatan mereka yang berat, yang Salmi, Mak Yusof, Nur Ashikin, Mak Yusof. Ujian datang pada siapa saja. Tanpa kita masuk doa kita sekarang. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشفي yang Salmi Muhammad Yusuf Nur Ashikin Pak Yusuf. Allahumma shfihima ya Karim ya Mannan ya Mujib as-Sa'ilin. Allahumma nawwir hayatahuma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nawwir hayatahuma innaka ala kulli syai'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya Karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.